السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد tuan-tuan uh, perempuan muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi sekalian alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu taala kerana pada pagi ini kita dapat wedding satu dengan Jemu ya yeah? uh, Zulina dan sekalian uh, para hadirin hadirat yang dimuliakan Allah sekalian mudah-mudahan perhimpunan kita ni uh, termasuk dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi menyatakan majtama'a qaumun fi baitin yuwtilah yatruna kitaballahi wa yatarasuna bainahum illa nazalat alaihimur rahmah wa ghasiyat humu sakinah wa hafathahumul malaika wa zakarhumullahu tidaklah berhimpun satu golongan di rumah Allah untuk membacakan ayat-ayatnya melainkan turun ke atas mereka ni rahmat di sisi Allah Swt. diberikan oleh Allah kepada mereka ni sakinah kemudian dinaungi oleh para malaikat dan disebut-sebut nama mereka di sisi hamba-hamba Allah yang mulia iaitu para malaikat Bayangkan kalau seseorang kita punya kedudukan di sisi pemimpin-pemimpin ataupun orang-orang kenamaan ataupun raja ataupun sesiapa sahaja yang kita kagumi. Tentulah kita merasa seronok apabila mereka menyebut nama kita. Bayangkan kita berada dalam ingatan ataupun berada dalam sebutan ataupun dalam majlis yang mana Allah SWT menyatakan nama-nama kita sekalian. Kalaulah kita baik dengan seseorang yang memiliki kedudukan, tentulah urusan dunia kita menjadi mudah kita nak beli rumah muda, nak beli tanah muda, nak dapatkan anak tempat belajar muda, apa sajalah peluang pekerjaan mungkin dipermudahkan. Ini kan pula kalau kita memiliki dengan Allah hubungan. yang Allah ni Zul Jalali wal Ikram yang memiliki segala kemuliaan. Dengan manusia kita meminta, manusia mungkin akan rasa resah, gelisah. Mungkin kita hilang persahabatan bila kita banyak meminta-minta pada orang. Tapi bila kita tak minta kepada Allah, Allah menjadi muka Allahumma inna al-ghafir alladhina yastakbiruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhirin mereka yang enggan untuk berjumpa dengan Allah SWT memohon kepadanya mereka akan masuk neraka dalam keadaan hina terbalik pula ya dan menariknya kalau kita lihat dalam ayat-ayat berkaitan dengan perhubungan manusia dengan Tuhannya iaitu bila para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW dan kalangan mereka memohon-mohon minta kepada Allah dengan suara menjerit-jerit ada yang bisik-bisik Lalu uh, Allah Taala pun menurunkan ayat Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun Apabila mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang zatku maka jawablah kepadanya sungguhnya aku ni dekat aku ni sentiasa mendengar aku menanti-nanti permintaan mereka Kalau kita nak jumpa orang kenamaan tuan-tuan kita kena buat appointment dan tidak sedikit appointment kita yang mungkin ditangguhkan kalau dapat jumpa pun tentulah PA ataupun sekretarinya akan beritahu kita masa diberi untuk tuan cuma 15 minit sahaja. Apalah nak cakap 15 minit tuan-tuan ya. Tapi kalau dengan Allah SWT ni terbalik. Allah menanti kita untuk hadir. Kenapa kita tak datang? Jadi antara bukti kecintaan kita kepada Allah adalah kita hadir dalam majlis ilmu. Spend masa untuk majlis ilmu tuan-tuan. Tak kira dengan saya ke dengan para ustaz yang lain ke. Yang penting mesti ada peruntukan untuk mendengar ilmu. Pagi ini surau yang berbahagia uh, mohon kepada saya untuk bercerita tentang fadhailu sahabah. Dan kita dapat lihat dalam kitab-kitab hadis teras contohnya uh, dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim ada bab menceritakan keutamaan para sahabat. Dan uh, di kalangan ulama-ulama terkemudian pun ramai yang menulis tentang para sahabat. Contohnya Imam Kandahlawi dan kitabnya Hayatus Sahabah kau dahulu Imam Ibnu Hajar as asqalani dan kitabnya Al-Isaba Ibnu Al-Athir dan Usul Ghaba banyak kitab yang menceritakan tentang keutamaan para sahabat dan siar alami nubala oleh alimam az-zahabi jadi apa yang saya mampu sampaikan pada kali ini adalah bingkisan pendek mudah-mudahan sampai kepada kita dan dapat kita amalkan dalam kita mempertahankan sahabat Nabi Ridwanullahi Alayhim Ajma'in kerana mereka merupakan benteng terkuat selepas Nabi SAW untuk menyampaikan Islam kepada kita bukti kelebihan yang ada pada para sahabat ni ada banyak tuan-tuan contohnya dalam surah al-fathu ayat-ayat yang terakhir ayat yang terakhir bila Allah menyatakan a'udzu billahi minasyaitonir rajim muhammadur rasulullah walladzina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhamaa'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhim min athari sujud Sadaqallahul Azim Muhammad itu merupakan pesuruh Allah dan golongan yang berada bersama dengan Nabi Muhammad SAW adalah orang yang tegas kepada orang kafir dan penyayang sesama mereka kamu melihat mereka dalam keadaan rukuk, sujud mengharapkan kelebihan daripada Allah SWT dan keriduannya dan nampak pada wajah mereka itu kesan-kesan sujud nampak pada wajah mereka itu wajah orang bertakwa nampak pada wajah mereka itu kesan ketundukan kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala waalaikumussalam zaim waalaikumussalam para sahabat ini mulia sekalian ya. amir sahabat iskandar uh, najib ibnu hasan quranic mind city center ya yeah, jom pakat-pakat share kuliah live ini ini adalah penajaan daripada quranic mind city center bersama dengan uh, surau tuan-tuan dan dan dikasihi sekalian jadi kita melihat dalam tafsiran para ulama terhadap ayat ini mereka menjelaskan contohnya Tabari ia merujuk tentang kehebatan para sahabat. Allah menyebut yang langsung keutamaan mereka. Dan kalaulah uh, tidak rahmat Allah maka tentulah Allah tidak memilih mereka untuk menjadi pengiring kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan kepada kita bahawa mereka sebaik-baik umat yang dilahirkan di muka bumi untuk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hum safatu khalqillah ta'ala ba'n nabiyyin alaihi sallam. mereka adalah sebaik-baik golongan selepas para nabi alaihi alaihi sallam. daripada ibnu abbas radhiyallahu anhu beliau berkata bila Allah menyatakan kulilhamdulillah wasallamun ala ibadihi allazina istafa katakanlah syukur bagi Allah dan selawat sejahtera ke atas hamba-hambanya yang terpilih maka kata ibnu abbas radhiyallahu anhu anhumah mentafsirkan ayat ini wassalamu ala ibadihi alladhina safa wassalamu ala ibadihi alladhina safa dan selamat sejahtera ke atas golongan yang dipilih bersama dengan Rasulullah itu tak lain tak bukanlah para sahabat lagi kata Sufyan dalam dalam tafsirannya kepada alladhina amanu wa tatma'inu qulubuhum bi dhikrillah orang yang beriman dan menjadi tenang hati mereka kerana ingat pada Allah kata Sufyan As-Sauri ini adalah para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in kerana siapa yang lebih tenang hatinya berbanding dengan para sahabat seseorang daripada mereka ni wayusiruna ala anfusihum law kana bihim khassasah kalau uh, mereka mendapat satu nikmat pada satu malam tidak akan tamat malam tersebut melainkan nikmat itu diagih-agihkan kepada orang lain seperti kisah ini kemukakan dalam hayatul sahabat oleh al-kandahlawi prihatinnya para sahabat dan sikap iman yang paling tinggi mereka iaitu kualiti tertinggi iman mereka namanya al-isar bil akhirin al-isar bil akhirin maknanya mengutamakan orang lain lebih daripada diri sendiri seseorang mereka mendapat pemberian kepala kambing kepala kambing ni satu makanan yang sangat digemari oleh orang Arab tuan-tuan kalau kita berada di negara Arab dipanggil kawarik maka makanan ni dimasak dengan rempah tersendiri yang enak ketika kami di Jordan dahulu pun kalau dapat menjawab soalan perisian dengan baik maka kita menawarkan kepada tuan-tuan jom anak belanja entah di balat makan kepala kambing ya tuan-tuan ni boleh kat sekalian jadi kepala kambing ni bila diberi kepada seseorang mereka dia merasa tidak patut untuk dia makan padahal jirannya lebih perlu anak-anaknya ramai malam itu juga tak sampai berapa detik dia menerima kepala kambing itu dipahaskan kepala kambing kepada jiran sebelah Jangan sebelah pun nak makan tapi tengok pula jiran sebelah lebih memerlukan pergi hantar ke sebelah dalam kurang daripada semalaman tuan-tuan kepala kambing itu pusing berpuluh-puluh rumah dan akhirnya dengan kuasa Allah kembali kepada yang mula-mula mendapatinya yang mula-mula paskannya kepada orang keliling ya ilaha illallah muhammadur rasulullah ada tak contoh yang lebih baik daripada itu untuk menggambarkan al-isar bil akhir maka inilah dia golongan sahabat nabi yang Allah firmankan wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah hati mereka menjadi tenang kerana Allah dalam segala tata cara amalan dan juga sikap mereka mereka yakin Allah yang beri bukan manusia yang beri kalau aku beri pun kepada mereka Allah pasti mengganti itulah iman yang paling tinggi tuan-tuan dimuliakan kata Wahabin Munabbih rahimahullah menjelaskan ayat bi aidisafara kiramim barara kutila alinsanu ma aqfarah perkataan BID safara di tangan Saf safara ni jama' kepada safir tuan-tuan safir ni berarti duta di tangan duta-duta yang sangat mulia golongan yang sangat mulia kata wahab bin uh, rahmatullah alaihi ini adalah sahabat-sahabat nabi radhiyallahu alaihi majma'in kata kata dah pula bila beliau mentafsirkan ayat ke-121 surah al-baqarah ya tru nahu haqqatilawati ulaika yu'minuna bih orang yang baca Quran itu dengan sebenar-benarnya menyempurnakan hak-haknya maka itulah sahabat-sahabat Nabi Allah alaihi majma'in bukan kita tuan-tuan bukan seorang yang hafal Quran dengan kita bukan ayat itu untuk menceritakan keutamaan para sahabat kata-kata dah seperti yang kita baca kisah seorang bernama Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu yang baca surah Al-Kahfi bila dibaca surah Al-Kahfi dia mendengar kudanya meronta-ronta di tepi dinding rumah dia pun hairan dia keluar takut ada serigala yang menyerang tapi tidak ada apa-apa kembali baca surah Al-Kahfi lagi dengar lagi kudanya melompat-lompat takut pada satu dia pun pergi tengok tak ada apa-apa lagi datang lagi sambung lagi baca surah Al-Kahfi kudanya melompat-lompat dia takut kalau dia melanggar dinding mungkin bahayakan puteranya sedang tidur tiba-tiba kali ketiga dia keluar dia nampak kepulan-kepulan asap naik ke langit uh, ya yeah, naik ke langit uh, daripada rumahnya dan bila dia bertanya kepada Rasulullah SAW sebab itu Rasulullah menjawab itulah uh, sakinah malaikat yang turun ke rumahmu untuk mendengar bacaan Quranmu para malaikat ni tidak membaca Quran mereka suka mendengar orang baca Quran kerana para malaikat ni adalah penugas-penugas yang Allah lantik adalah pegawai-pegawai tadbir yang Allah jadikan untuk mentadbir dunia ini dengan perintah daripada Allah maka para malaikat tidak berkesempatan untuk baca Quran mereka tidak mendapat pahala ibadah baca Al-Quran tapi mereka yang datang untuk jadi kalau seseorang kita membaca Quran maka dia akan turun untuk mendengar bacaan Quran kita kata Al-Imam An-Nawi Al dalam syarah muslim kepada hadis ini sahabat ini mempunyai kualiti iman yang paling hebat justru bacaan Quran yang menjemput para malaikat ma datang beliau bertanya apakah mungkin seseorang kita pun mendapat nikmat itu jawapannya ya dengan syarat kita ikhlas bila baca Quran yang kedua kita melaksanakan tuntutan-tuntutan Quran bukan setakat bacanya semata-mata yang ketiga adalah kita mengamalkan sunnah dalam kehidupan. Yang keempat adalah kita baca Al-Quran dengan suara yang enak, yang merdu. Maka ia menjemput kehadiran malaikat di samping kita kata Imam an nawi tuan-tuan dan hadirin sekalian. Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, "Inna Allah nazara fi qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayra qulubi al-ibad." فاستفاه لنفسه فابتعثه برسالته ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون من دينه Allah SWT dikatakan oleh Ibn Masud رضي anhu, عنه bahawa Allah telah memilih hati-hati manusia dan mendapati hati yang paling mulia ialah hati hamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu disempurnakan pemilihan menjadi rasul akhir zaman kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian Allah SWT pun melihat hati-hati manusia keseruhannya. Lalu Allah melihat hati yang terbaik untuk menampung dakwah Islam, menyokong dakwah Nabi SAW adalah hati para sahabat. Lalu Allah menghidupkan mereka bersama dengan Rasulullah untuk memperjuangkan agama. Allah kata-kata ni hebatlah tuan-tuan. Maknanya pilihan itu bukan kebetulan. jadi Allah SWT dalam hidup ini, Ma khalaqtahazah batila subhanaka fakinna azabannar kata orang beriman ya Allah tak pernah engkau jadikan apa-apa di dunia ni pun sia-sia semuanya ada hikmah ada satu rahsia yang kau saja mahu mengetahuinya maka kata Allah bin menjawab hikmah ini bahawa mereka adalah golongan terbaik yang uh, yang diwujudkan di atas muka bumi kata Syed Qutub rahimahullah sejarah telah pun mandul dari melahirkan orang sebaik para sahabat Ridwanullah alaihi majma'in jadi sahabat ini ikut pentafsiran para ulama adalah man laqiya nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa ma ta'ala zalik. Tarif Ta para sahabat ini nama sahabat ini dikeri diberikan kerana seseorang yang jumpa dengan nabi masuk Islam dan mati dalam keadaan Islam. Jadi tiga syarat. Jumpa nabi, masuk Islam dan mati sebagai seorang muslim. Maka itulah syarat untuk menjadi seorang sahabat radhiyallahu alaihi majma'in para ulama bincang perkara ini sampai kepada Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa tidak wafat Allah mengangkatnya naik ke langit dan dia bertemu dengan Nabi dalam peristiwa Isra' Mi'raj maka adakah Nabi Isa itu seorang sahabat ataupun tidak ini persoalan yang ditimbulkan dibincangkan oleh para ulama tuan-tuan kata Ibn Hajar Nabi Isa bukannya sahabat ini merupakan Nabi Allah yang Allah temukan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. memang Nabi Isa telah pun Islam sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW lagi jadi tuan-tuan dan -tuan mulia sekalian, itu takrif oleh sahabat dan kita dapat melihat di kalangan yang hidup pada zaman Nabi tak sempat bertemu dengan Nabi. Macam Wais al-Qarni radhiyallahu anhu, dia juga carry laf, uh, lafaz radhiyallahu anhu seperti Abu Musim al-Khawlani, seperti Najashi, mereka itu pegang tabi'i iaitu makam selepas sahabi kerana mereka tak sempat jumpa Nabi walaupun hidup sezaman dengan Nabi uh, sallallahu alaihi wasallam tentang menceritakan ke kelebihan para sahabat ini ada banyak ayat dan hadis antaranya bila Allah menyebut dalam surah Taubah ayat 100 wasabiqun alawwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an wa a'adda lahum jannatin tadri tahtaha al anharu khalidina fiha abada zalika al fawzul azim dan orang yang mula-mula masuk Islam di kalangan muhajirin dan juga ansar dan yang mengikuti mereka dengan kebaikan selepas itu Allah ridha pada mereka dan mereka pun redha pada Allah dan Allah telah menyiapkan untuk mereka syurga yang mengalirnya sungai-sungai di bawahnya mereka itu kekal dalamnya selama-lamanya itulah keberuntungan yang paling besar jadi di sini Allah telah memberikan title yang paling hebat kepada para sahabat dan tabi'i iaitu radhiyallahu anhum Allah redha pada mereka jadi kita panggil mereka dengan nama ini radhiyallahu anhum Allah redha pada mereka siapakah mereka itu yang pertama para sahabat dan para tabi'in. Tabi'in ini kebanyakannya lah anak-anak para sahabat mereka tak jumpa dengan Rasulullah SAW tapi mereka beriman dengan agama yang dibawa oleh bapa mereka daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. mungkin cucu para sahabat ada kalangan anak-anak sahabat pun yang menemui Nabi SAW kita tahu kalangan mereka ramai dan seterusnya dalam surah Al-Fatihu Allah menjelaskan keutamaan para sahabat lagi Lakat radhiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarah فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة wa وأثابهم فتحا قريبا Allah telah redha kepada orang beriman ketika mereka berbaikah kepada mu wahai Muhammad SAW di bawah pokok dan Allah tahu apa yang terdapat dalam hati-hati mereka lalu Allah turunkan untuk mereka itu ketenangan dan Allah beri kepada mereka jaminan pembukaan yang dekat kemenangan yang hampir jadi dalam ayat ini sekali lagi Allah memuji para sahabat siapa yang baik dengan Nabi tuan-tuan para sahabat Peristiwa ini berlaku ketika Nabi SAW mendapat tahu bahawa Sayyidina Osman telah pun dibunuh dalam perutusan. Lalu berlakulah suluh-suluh Hudaybiyah selepas itu. Ya, kalau Tuan-Tuan nak hati dan jelas sekalian, kalau Tuan-Tuan pergi Umrah, mungkin pakej Umrah itu akan menerangkan kepada Tuan-Tuan di Hudaybiyah. Kami pun di Zaten Travel, membuat projek program Umrah. Kalau Tuan-Tuan nak pergi, insyaAllah dalam perjalanan kita ke sana, saya akan terangkan sirah Nabi ini. Begitu juga membantu, membantu saya yang lain pokok yang ada di tempat namanya uh, Hudaybiyah itu telah pun ditebang lama pada zaman Umar Khattab radhiyallahu anhu kerana Sayyidina Umar melihat kewujudan pokok itu mengundang pelbagai perbuatan bid'ah dan khurafat oleh orang-orang yang jahil pada zaman itu lagi dah ada mereka datang tabaruk dengan pokok tersebut dipegangnya diciumnya diambilnya dahan diambilnya tuan-tuan di mulia kasihan kita dalam Islam yang paling penting ialah konten kepada dakwah itu tuan-tuan kontainer tu penting tapi yang lebih penting kontennya kita jangan tersilap tuan-tuan ya kalau lah komputer tu cantik macam mana pun tapi softwarenya tidak canggih mungkin dia tak rompak dia tak boleh pergi jauh tuan-tuan maka yang penting dalam Islam ni ialah amalinya rohnya bahawa jangan kita dikelirukan dengan penampilannya tuan-tuan ni mulia kepada sekalian cerita Al-Az bin Abdissalam dia seorang ulama besar Syafi'i beliau ni dipanggil sebagai Sultanul Ulama' Sultan Ulama berarti gelaran yang sangat hebat Ketua, pemimpin, para ulama Bayangkan Izzuddin bin Abdul Salam Dipanggil Izzuddin bin Abdul Salam Al-Izz bin Abi Salam ni tuan-tuan Seorang ulama yang hebat Pernah bila raja memerintahkan untuk mengeluarkan fatwa Dia against fatwa tersebut Lalu dia telah dipenjarakan Dalam fatwa itu Lalu raja yang Raja yang ada pada masa itu tuan-tuan Dia tak ada ilmu Maka dia telah berkata kepada uh, temannya yang datang daripada Perancis seorang maharaja Kristian dia kata dalam penjara ni ada seorang ulama Islam aku penjarakan dia kerana dia buat pandangan begini maka raja Kristian tu bertanya kepada raja Muslim ini kenapa engkau penjarakan dia dia pun jawab aku suri fatwa dia tak mau fatwa dia keluarkan fatwa seperti ini maka kata raja Kristian itu kalau dia di kalangan kami merupakan ulama padri maka aku akan suruh orang mencium kakinya bukan tangannya kakinya kerana dia tegas dan juga dia adalah seorang yang bertahankan prinsip terkejutlah raja yang jahil ini dia menjadi malu kepada dirinya sendiri lepas itu dia telah meminta supaya supaya Ezudin bin Salam ini dimerdekakan ya tuan-tuan rahmati dan dikasihan supaya Ezudin bin Salam ini dilepaskan daripada penjara tapi syaratnya senang saja hendaklah pada hari Jumaat ketika ramai orang datang semayang di masjid di raja itu masjid di bandar itu dan itu maka hendaklah Yazudin bin Abdul Salam ini mencium tangannya di khalayak ramai itu syarat untuk dia dibebaskan raja ni dah malu sangat tuan-tuan kerana Yazudin bin Abdul Salam ni seorang ulama' yang terkemuka yang hebat yang yang punya pandangan yang hebat dalam Islam dipanggil Sultanul Ulama maka akhirnya tuan-tuan mereka pun telah bebaskan Izzuddin dan meletakkan syarat itu padanya Tuan Guru, Tuan Guru nak kena bebas ni Sultan bagi tapi Tuan Guru kena cium tangan Tuan Ku pada hari Jumaat nanti ketika ramai orang hadir di masjid sebagai Jumaat Izzuddin SAW kata Masya Allah, moga Allah ampunkan dia kalau dia nak cium tangan aku pun kena menghormati kedudukanku sebagai ulama' Itu pun aku tak benarkan. Ini kan pula aku terbalik nak cium tangan dia pula. Maka Izzuddin Ibn Salam telah pun dihalau keluar dari dimashk. Tidak dibenarkan duduk di dimashk. Maka dia pun pergi ke Mesir. Ramai berbondong-bondong orang mengikutinya tuan-tuan ni mulai kelas Jadi tuan-tuan uh, hati dan dikasihkan apa yang saya nak gambarkan kepada tuan-tuan uh, yang dimuliakan Allah sekalian ini adalah seorang ulama Islam yang hebat uh, beliau berkata dalam kitab tafsirnya bahawa kalau kita perhatikan dalam ayat-ayat yang memuji para sahabat radhiyallahu alaihim ajmain ini kita dapati bahawa mereka lah sebaik-baik makhluk sebaik-baik manusia yang dipilih oleh Allah SWT dan mustahil Allah dengan hikmahnya dengan ilmunya telah membangunkan melantik melahirkan generasi yang begitu hebat untuk mengingi Nabi melainkan memang mereka itu betul-betul hebat jadi bila ayat yang Allah gambarkan tentang kedudukan orang-orang beriman ini Muhammad Rasulullah wallazi nama'ahu asyda wa al kufari ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujada yabtawuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud adzaalika masaluhum bit tawrat wa mazaluhum fil injil ka zar'in akhrajat abu fa aazaro fa istaghdaza fastawa ala suqi yu'jibu zura'a allati yghizabuhum al kufar wa 'adallaahu allatheena aamanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratahu wa ajran 'azima muhammad sallallahu alaihi wa dan lelaki-lelaki perempuan-perempuan yang dibangkitkan keliling nabi sallallahu alaihi wa itu adalah orang yang terbaik mereka itu tegas kepada orang kafir dan juga mereka itu penyayang sesama orang beriman kamu melihat mereka rukuk sujud mengharapkan kelebihan daripada Tuhan mereka dan juga ridwan dan juga ridwannya itu syurga kamu akan lihat pada wajah-wajah mereka wajah ketekunan melakukan ibadah kepada Allah itulah contoh-contoh yang kamu akan lihat dalam kitab Taurat dan contoh-contoh seperti mereka di kalangan pengikut-pengikut Nabi Isa dalam Injil seperti sebatang pokok yang muncul dan dia menjadi kuat teguh tegap mantap pada tempatnya sehingga menyebabkan orang-orang yang menanamnya menjadi kagum alangkah hebatnya pokok ini tanam ini begitulah Allah SWT menimbulkan rasa benci kepada orang kafir terhadap orang-orang beriman di mana Allah menjanjikan untuk orang beriman orang salih itu keampunan dan juga ganjaran yang besar Entah orang-orang kafir mereka benci kepada orang beriman ya kerana orang beriman ini menyeru kepada kehidupan bertuhan sedangkan mereka tidak ada Tuhan mereka hendak hid hidup yang berpelisiran, ber ber berseronok-seronokkan. Tak ada satu batasan. Apa sahaja mereka nak buat, mereka buat. Maka mereka melihat Islam ni against syahwat mereka. Itu sebabnya orang-orang kafir cukup meluat kepada orang Islam. Maka tuan-tuan jangan hairan kerana inilah firman Allah SWT. Dan di kalangan orang-orang Islam pun ada yang seperti orang kafir. Namanya golongan munafikun. Munafikun ini muncul kata Dr. Yusuf Karudawi sewaktu Islam kuat di Madinah dan tuan-tuan jangan hairan bila melihat di kalangan umat Islam pada hari ini ada golongan munafikun yang mengeluarkan kata-kata sokongan kepada puak kafir yang membuat agenda hanya dah provokatif terhadap umat Islam mereka ni munafikun tuan-tuan cuma kita tak bolehlah kata di hadapan khalayak ramai ini munafikun kerana munafik ni ada macam-macam kategori pula ada munafik dia sudut akhlak ada munafik dia sudut akidah mudah-mudahan golongan munafik yang kita, ada keliling kita pada hari ini yang menyebarkan fitnah-fitnah terhadap -fitnah, fitnah Islam dan Facebooknya kelakuan-kelakuannya kata-katanya ini kita mengharapkan mereka ini munafik dari sudut akhlak bukannya munafik dari sudut akidah kerana bila menyatakan golongan munafik dari sudut akidah akibatnya berat tuan-tuan innal munafiqina fid darki asfali minan nar orang munafik akan berada di neraka paling bawah lebih bawah daripada si kafir kerana mereka itu beriman kepada Allah dan kemudian kufur kepadanya zalika annahum amanu thumma kafaru fatubi ala qulubihim fahum la yafqahun orang munafik ini mereka beriman kemudian mereka kafir dia tahu kebaikan daripada Islam dia kafir kepada kepada Allah SWT kita saya ingat kisah yang berlaku pada zaman Umar Khattab radhiyallahu anhu ketika itu bila Islam kuat di di Madinah empire-empire yang ada keliling Islam jatuh berguguran di tangan Umar Khattab radhiyallahu anhu dengan para sahabat yang begitu gigih committed maka masuklah ke dalam Islam seorang Kristian dari Rom tuan-tuan dia datang ke Madinah dia pun menghafal Quran jadi orang Islam yang baik entah kenapa satu hari itu dia pun kembali murtad dia pun larikan diri dari Madinah kembali ke Rom murtadlah dia kemudian Sina Umar menghantar tentera untuk membuka daerah itu dan dia diantara ni tawan oleh orang Islam maka orang Islam pun jumpa dengannya Fulan, dulu kau Islam kan Fulan apa buat kau murtad Fulan agak-agak kau ingat tak Quran yang kau hafal tu Maka jawapannya menangis. Dia ingat satu ayat saja. Daripada 6236 ayat daripada Al-Quran, dia ingat satu saja. Yaitu apa yang kau ingat? Rubama ya kafaru law kanu muslimin. Orang-orang kafir di akhirat besok mereka akan mengungkit-ungkit dan mengatakan ya Allah ruginya aku kan ke baik kalau aku orang Islam. Itu saja ayat yang tinggal dalam dirinya Maka orang-orang munafik yang ada di kalangan kita pada hari ini kita bimbang ayat-ayat dalam Al Quran semua hilang daripadanya kita bimbang sikap-sikap Islam, amalan Islam, kualiti sebagai seorang Islam sudah tidak ada dalam dirinya. Kalau mereka membela anjing, berbangga-bangga dalam rumah. Saya tak sebutlah siapa tuan-tuan. Ini zaman YouTube, zaman Facebook, orang boleh menayang-nayang hidupnya tanpa perasaan malu. Kadang-kadang boleh bela anjing, tunjuk kehidupan pelesiran dengan kenyataan-kenyataannya yang keji terhadap Islam. Allahu Akbar, la ilaha illallah, masya-Allah ta wa ta'ala. Jadi, kemudian dalam hadis yang menyatakan kelebihan para sahabat ini, contohnya hadis sahih. La tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fa waladzi nafsi biadih, lau anfaqa ahadukum, hmm, lau anfaqa ahadukum, mithla uhudin zahaban, ma balawa ahadukum, muddaan ahadihim wa la nasifahu. Jangan seorang kamu mencela para sahabatku, kata Rasulullah SAW. Kerana kalau seseorang itu menafkahkan uh, sebanyak gunung Uhud pun emas ya gunung Uhud ni sebesar besar banyak ganjak banjaran tuan-tuan. Kalau dia menafkahkan sebanyak gunung Uhud pun emas, yang mana benda tu mustahil dilakukan. Tak ada siapa pun kaya sedemikian rupa ni gambarkan Nabi sallallahu Kalau dia infakkan sebesar gunung Uhud sekalipun emas untuk Islam takkan sama dengan apa yang para sahabat lakukan walaupun yang dinafkahkan oleh para sahabat ketika Nabi hidup cumalah segenggam korma ataupun setengah genggam daripada korma mud ni tuan-tuan dalam bahasa Arab rujuk pada ni mud ni mud tangan orang lelaki seperti ni yang normal macam ni mud ni satu mud kalau nisful full mud nasifahu separuh daripada tangan ni tuan-tuan dalam hadis mengatakan Nabi kita SAW mandi dengan uh, nisbah empat amdat macam ni banyaknya empat amdat satu, dua, tiga, empat banyak air mandi Nabi untuk mandi junub kalau kita hari ni mungkin dua baldi pun tak cukup bazirnya kita pada hari ni tuan-tuan ni -tuan, eh? Nah, kalau ambil uduk Nabi yang selam hanya satu mud saja seperti ini ambil uduk kerana cukuplah untuk meratakan air pada tangan daripada kita pergi basuh sampai membazir-bazir air kenapa ya tuan-tuan tuan-tuan boleh lihat dalam youtube cara angkat uduk ada beberapa orang ustaz tunjukkan termasuk juga saya ada tunjukkan boleh cari cara ambil uduk Rasulullah SAW dengan satu botol half liter tu separuh liter tu empat lima orang boleh angkat uduk tuan-tuan try ni bulan kita banyak ha, di rumah bersama anak-anak ambil peranan untuk tunjuk kepada Nabi jangan membazir-mazir ya tuan-tuan hati dan dikasih sekalian seperti yang Allah gambarkan pada hujung surah Al-Mulk yang kita baca kalau air itu hilang daripada permukaan bumi fama ya'tikum imain kalau air hilang ini merujuk kepada satu galakan motivasi kepada kaum ini supaya jangan membazir jangan membazir kerana air yang ada dalam sebarang ni bukanlah untuk kita habiskan kita duduk kat negeri Sangor contohnya guna air free ada setengah-setengah rumah yang dapat privilege itu jangan bazir tuan haram hukumnya bazir walaupun pada air ya, ada satu hadis mengatakan tasir walaupun ta'ala naharin jar berekonomi lah walaupun kau sedang mengambil uduk di sungai yang mengalir deras kerana ia ya, satu kualiti hidup yang penting tuan-tuan dimulikkan Allah sekalian jadi kembali kepada kisah Nabi kita SAW Nabi bersabda bahawa kalau seorang itu menafkahkan Satu gunung emas sekalipun Sebesar gunung tahan sekalipun Sebesar gunung ledang sekalipun Gunung seperti banjaran Banjaran titik wangsa sekalipun Macam itulah banjaran Uhud kalau kita lihat di Madinah Maka kamu tidak akan dapat mencapai apa yang mereka lakukan Walaupun mereka lakukan hanya sederhana Hanya segenggam kurma yang dinafkahkan untuk Islam Kenapa tuan-tuan? Kenapa begitu gayanya? kerana kata para ulama yang mentafsirkan hadis ini contohnya Imam al ia disebabkan para sahabat radhiyallahu alaihi ajma'in itu saja mereka miliki itu semua habis diberikan untuk Islam ketika zaman Nabi ketika keadaan sangat memerlukan kita pada hari ini senang renang makanan banyak pakaian berlambak-lambak wang banyak tentu ini boleh kau kasihan satu teguran tuan-tuan ni kita pada hari ini ialah kerajaan memberikan penawaran macam-macam, bantuan kepada orang memerlukan. Tapi orang yang mulia ialah orang yang tidak ambil, tuan-tuan. Bukan maksud saya jangan ambil, bukan. Tapi maksud saya, cukuplah apa yang diberi. Janganlah kita pergi minta sana, minta sini. Macam kita ni kebuluran sangat ke, tuan-tuan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini diperhatikan sikap sebahagian daripada orang Islam, bukan semua. Tak cukup-cukup. Pergi minta situ, minta sana. Allah akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini satu teguran kerana Allah lah. Patutnya kita berusaha untuk jadi orang memberi. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnah yang terkemuka itu hadir dalam hidupnya seorang lelaki di daerah yang jauh namanya Kurasan. Berkata kepadanya Tuan Guru, sebelum mati Fulan bin Fulan di daerah kami di Kurasan itu, dia pesan pada saya supaya hantar wang ini kepada Tuan Guru kerana tak lain tak bukan cintanya kepada Tuan Guru yang sangat tinggi. Maka dia titipkan kepada saya wang sebanyak seribu dinar. Peristiwa ini disebut oleh Al-Imam Az-Zahabi Al Yusyarat Al Al Al-Amin ini seribu dinar seribu dinar ni tuan-tuan bukan seribu ringgit tau satu juta kerana satu dinar itu sama dengan seribu ringgit kita pada hari ini satu dinar kalau seribu dinar ha, berapa? ada 6 sifar satu juta kan maka Imam Ahmad bertanya kepadanya kenapa orang tu bagi aku satu satu juta ni banyak sangat apa salah dia bagi aku kata orang yang bawa wang itu yang amanah itu kerana dia sayang sangat Tuan Guru dia cinta Tuan Guru dia tak sempat jumpa Tuan Guru Maka kata Imam Ahmad, aku tidak berhak untuk dapat wang ini. Pernah tak aku merawat pesakitnya? Tiada. Pernah tak aku bantu dia? Tiada. Pernah tak aku dipinjam daripada aku? Tiada. So, sebab apa dia bagi aku wang sebanyak ini? Aku tidak berhak untuk mendapatkannya. Pulanglah engkau dengan wang ini dan serahkan balik pada keluarganya. Mungkin kalangan mereka ada yang sakit, ada yang susah, mereka lebih memerlukan daripada aku. Ini namanya Al-Ishar Bil-Akharin, tuan-tuan. Lalu, anak Imam Ahmad yang ada di situ berkata pada ayahnya ayah orang bagi ambil ya Ayahnya kata, tidak nak ayahnya nak, nak mentarbiah anak itu satu sikap namanya kanaah ridha yang bagi rezeki bukan orang nak Allah orang tu pun balik kecewa rupanya Tuan -tuan. dia bawa nak bawa amanah tapi ditolak dengan baik dia Ahmad pulang bagi pada keluarganya 60 hari kemudian Ahmad bin Hanbal bertanya kepada puteranya yang memujuknya supaya ambil uang itu nak macam mana berapa hari agaknya orang tu datang jumpa kita eh ya? sampai ke hari ni ya? tak ingat ya ayah hanya menjawab 61 hari hari ni nak pernah tak dalam tempoh dalam satu hari ni kau tak makan pernah tak kau tak cukup apa-apa anaknya terdiam tak pernah ya ada makanan setiap hari tak banyak pun ada maka aku nak kau tahu dalam hidup ini minta pada Allah tapi kalau sikap orang Islam macam ini tuan-tuan tak bina tamadun tuan-tuan itu nak minta ini nak minta macam kebulur sangat Kenapa ya Kita faham ada orang susah Ada orang sakit Tapi kenapa orang yang bekerja pun nak minta-minta juga La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Rasulullah Ini fenomena yang tidak sihat lah tuan-tuan Ini amalan yang tidak sihat dan kalau kita memainkan peranan terhadap keluarga terdekat kita untuk bantu yang betul-betul memerlukan kalau mereka tak menunjukkan keperluan tapi kita tahu mereka memang susah maka takkan ada orang melarat di muka bumi tuan-tuan takkan ada orang melarat di sini takkan ada orang susah kerana semua orang take care family dia tapi kata-kata ni nanti orang akan pandang mengatakan memanglah usah senang orang itu senang pola mesin senang tak tak bukan itu poinnya poinnya kita ni hidup jangan minta-minta la ilaha illallah muhammadur rasulullah jadi para sahabat radhiyallahu alaihim ajmain disifatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kata Al Imam Baidawi dan begitu juga Nabi SAW kerana infak yang mereka lakukan itu adalah pada waktu Islam sangat memerlukan yang kalau kita pada hari ini berbeza kita sudah punya kelengkapan, kemudahan kehidupan kita mewah, kehidupan kita tak macam para sahabat, tapi para sahabat ketika saat susah itulah mereka telah memberi segala-galanya untuk Allah dan Rasulnya SAW baik, dalam hadis yang menceritakan kelebihan para sahabat lagi hadis Bukhari Muslim khairu nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum sebaik-baik manusia adalah uh, kurun aku kata Nabi sallallahu dan selepas itu mereka mengikuti kurun aku dan selepas itu mereka mengikuti kurun para sahabat jadi kurun yang terbaik ni tiga kurun tuan-tuan karni -tuan. maknanya kurun 100 tahun biasanya satu tahun pertama adalah para sahabat satu ke tahun kedua adalah anak-anak para sahabat tahun 100 tahun yang ketiga adalah cucu-cucu para sahabat ya ini adalah kurun yang terbaik dalam Islam dia panggil salafus salih jadi kalau seseorang mengatakan saya bermazhab salafiah salafiah ni bukan bukan mazhab tuan-tuan salafi ni adalah masa saya mazhab salafi mazhab salafi yang kita tahu adalah mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali. Tak ada mazhab Salafi ni. Mazhab Salafi adalah mazhab empat ni. Guru kami Syekh Dr. Noor Ali al Qudwa berkata, Salafi adalah empat mazhab ni. Kau salafi, ya? mana? Hanafi Salafi, ya? Maliki Kau apa? Salafi, syafi'i Kau apa? Salafi, Hanbali. Dan tuan-tuan janganlah kita dalam bab mazhab ini Kita bersuara macam pandang hina kepada orang berpandangan lain daripada kita Kerana kata Imam Abdul bahya Al-Katari dalam kitabnya yang bertajuk Taratib Idaria Mazhab-mazhab yang islam ini muncul kerana pembawakan para sahabat tuan-tuan para sahabat yang hebat seperti Abdullah bin Mas'ud ternobat, terkira ter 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 sahabat yang paling mulia, yang paling alim Zainal Umar tak pernah mengenepikannya dalam pandangan-pandangannya ini Abdullah bin Mas'ud pandangan dia lah yang, yang didominasi dalam mazhab Hanafi tuan -tuan. dan kemudian Ibn Abbas siapa tidak kenal Ibn Abbas Imam Syafi'i ini mengikut pandangan, kaedah, metodologi Imam yang hebat, Abdullah bin Abbas dan kalau cerita tentang Abdullah bin Umar cerita tentang Abdullah bin Amr ini semua adalah mazhab yang diikuti oleh Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi orang yang duduk di Madinah mereka pandangan mereka mirip kepada Abdullah bin Umar dan juga beberapa sahabat yang ada di situ. Allah bin Mas'ud pergi jauh sampai ke Iraq, maka pandangannya masyhur di sana. Allah bin Abbas ini seorang yang sangat bijak menggunakan istimewa hukum hadis Qurannya, maka ini yang diikut Imam Syafi'i. Jangan kalau kita untuk menghina orang lain. Zaman dahulu kaedah pengajarannya memang di pondok yang mana kita dapat belajar satu pandangan tapi pada hari ini orang belajar di mata-mata dunia yang guru-gurunya yang ada di Maghribi itu berpandangan seperti Malikiah ya, contohnya yang usah-usah kita pergi belajar di India mereka banyak terikut terkesan dengan mazhab Hanafi mazhab Hanafi satu mazhab dalam Islam tuan -tuan. wa min rasulillahi semuanya ikut kepada Rasulullah SAW yang penting jangan kita menghina satu sama lain baik kemudian dalam satu hadis oleh Abu Burda radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW telah pun mengisyaratkan memberi petunjuk menggambarkan bahawa sahabat-sahabat Nabi ini seperti bintang-bintang di langit sahabat-sahabat Nabi ini memberi penerangan kepada kamu dan datang Sayyidina Ali kepada Allah menjelaskan yasif halas sahabat fa'an abi raka kala salaitu khalfa Ali salat al-fajri falamma salama infalata an yaminihi thumma makatha kana alahi kaaba hatta idha kanati syams ala ha'itil masjid kaidah rumhin qala lakaraitu raitu aswara rasulullah sallallahu fama ara al yawm shay'an yushbihuhum kanu yusbihuna dumaran sya'san gubran bayna ayunihim amsalu rakb bagaimana uh, Senna ali radhiyallahu anhu berkata ketika uh, beliau lepas sembahyang subuh kelihatan wajahnya wajah yang kesedihan yang amat sangat kami pun bertanya kepadanya mengapa nampak tuan begitu sedih jawapan sayyidina ali dulu aku hidup bersama para sahabat mereka kurus kering kusut nasai dan mereka berdebu di mereka Dan uh, di antara wajah mereka itu kelihatan cengkung sangat Kerana mereka bangun waktu malam bertahajud Dan waktu siang sibuk membaca kalam Allah Dan sentiasa menjadikan Islam itu keutamaan mereka Kemudian mereka pun Kamu dapat lihat bagaimana pakaian mereka menjadi usang, lusuh kerana Islam Maka tuan-tuan pada hari ini aku tidak jumpa lagi sikap-sikap seperti itu Ini pada masa Sinai Ali menjadi khalifah Bayangkan pada zaman Senali Nabi Khalifah 1400 tahun lalu Lebih 1400 tahun lalu Puan Senali dah cemas melihat keadaan pada masa itu Bayangkan pada zaman kita hari ini Bagaimana jauhnya kita daripada Amalan-amalan mereka Tuan-tuan Rahmatil -tuan yang sekalian Baik Jadi ha, Berkata Ibn Salah Rahimahullah Inal umata mujtami'atun ala ta'lil jami'i sahaba Wa man la basal fitan minhum kazalika ijma'il ulama' Lathina yu'tadu bihim fil ijma' Kata Ibn Salah dalam mukadimahnya bahawa para umat Islam telah pun bersepakat untuk mengatakan tentang uh, kedudukan kehebatan para sahabat ini dan mengatakan mereka itu sebagai uh, golongan al takdil mereka sebagai thiqah fawqa thiqah para sahabat ni di atas level thiqah maka tidak berhak untuk seseorang kita memberikan komentar tentang uh, para sahabat ini mandangkan kepada kedudukannya yang sangat mulia yang sangat tinggi Datang seorang lelaki Abdullah bin Mubarak dan bertanyahu Muawiyah, Muawiyah afdal au Umar bin Abdul Aziz. Seorang datang bertemu dengan uh, Serina Abdullah bin Mubarak anak murid kepada Imam Malik yang terkemuka ini. Bertanya kepadanya, tuan guru, siapakah yang lebih utama? Muawiyah bin Abi Sufyan ataupun Umar bin Abdul Aziz? Siapa tidak kenal Muawiyah, uh, Muawiyah adalah siapa tidak kenal Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz adalah seorang khalifah Bani Umayyah. Maka Jawapan Allah yang mubarak Demi Allah Debu yang melekat dalam hidung Muawiyah Tidak dapat ditandingi oleh Umar bin Abdul Aziz Ini kenyataan oleh Allah yang mubarak Seorang di kalangan yang boleh kita anggap tabi'i Yang sangat mulia dan sangat hebat Memberikan penilaian Bahawa para sahabat tidak layak untuk dibanding bezakan dengan orang datang Selepas mereka Walaupun mereka punya kelemahan, betul Kerana ini adalah bab istihad maka salafus salih mengetahui kelebihan para sahabat ini dan menjelaskannya dalam setiap apa yang mereka katakan jadi tuan-tuan yang mulai ke Allah sekalian uh, kata Al-Imam Al-Munawi menjelaskan kata beliau dalam uh, karangannya An Abdullah bin Mughaffal Al-Muzani radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, Allah Allah fi ashabi Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum gharadan ba'di

siapa yang cinta mereka kerana dia cinta kepada ku menjemput mereka untuk cinta kepada mereka siapa yang benci mereka tak lain tak bukan kerana bencinya mereka kepada ku lalu menyebabkan mereka benci para sahabatku dan siapa yang menyakiti para sahabat sungguhnya dia telah menyakiti aku dan siapa yang menyakiti aku sungguhnya dia menyakiti Allah SWT dan siapa yang menyakiti Allah siaplah dia untuk dihukum oleh Allah SWT jadi kata Imam Al-Munawi dalam pendekatan Nabi Allah Allah fi haqqi ashabi kata Imam Munawi maknanya ittaqullaha fihim wala talmizuhum bisu atau fihim fa fi ta'zimihim wa tawqirihim kata Imam Munawi hendaklah kamu faham maksud penjagaan pada para sahabat itu adalah menyebut mereka dengan kebaikan dan jangan sebut tentang keburukan-keburukan yang mungkin dilakukan oleh mereka disebabkan ijtihad mereka untuk Islam sebenarnya Tuan-tuan hati dan dikasihkan lagi kalau kita lihat tentang kelebihan para sahabat ni seperti disebut oleh uh, oleh para ulama para salafus salih ja rajul imam abi zur'ah razi rahimahullah fa ya abi zur'ah ya abi zur'ah ana ubghid muawiyah qala lima qala li annahu qat qatala aliyan fa abu zur'ah inna rabb muawiyah rabbun rahim wa qasama wa qasama muawiyah khasmun karim fama dukhuluka anta bainahuma ketika ditanya kepada al-imam abu zur'ah razi bahawa orang itu berkata wahai Abu Zul'ah aku benci pada Mu'awiyah kenapa kau benci pada Mu'awiyah tanya guru ini aku benci pada Mu'awiyah kerana dia menyerang Sayyidina Ali maka jawapan Abu Zul'ah kepadanya wahai anakku wahai orang muda untuk mengetahuan kau Mu'awiyah Tuhan kepada Mu'awiyah adalah Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang dan musuh kepada Mu'awiyah adalah seorang yang sangat mulia di sisi Allah subhanahuwataala. maka kenapa engkau menyebuk-nyebuk masuk dalam keadaan yang Allah tidak lahirkan kau pada waktu itu dan Umar bin Abdul Aziz selalu kata tuan-tuan bila Allah telah menyelamatkan kita dari lahir pada kurun berlakunya persesian itu dengan uh, mungkin kalau kita lahir pada waktu itu mungkin kita pun terlibat membunuh orang-orang Islam yang lain maka kenapa kita tidak bersihkan lidah kita daripada mengatakan keburukan dan kelemahan mereka kalau Allah dah selamatkan kita daripada hidup pada waktu itu yang mungkin akan menyebabkan kita bawa pedang dan bunuh orang Islam kenapa Allah telah, telah lahir tidak lahirkan kita baru itu dan kita diselamatkan daripada fitnah itu kenapa kita tak boleh nak selamatkan lidah kita daripada fitnah mereka Entahlah hati dan dikasihkan. Kata Imam Ahmad, jika rai terajul dan yasukul ashab Rasulullah bisuin fatahimhu ala Islam. Kata Imam Ahmad bin Hamzah, kalau kamu mendapati seseorang daripada manusia mengeji para sahabat, maka orang itu ditohmah pada Islamnya. Maknanya orang itu diragui keislamannya. Baik, Qala bi al harith rahimahullah man syata ma ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kafir wa in wa salla wa za'ama annahu minal muslimin. Kata bi al min harith al hafi kalau engkau melihat seseorang itu mencela para sahabat radhiyallahu alaihim ajmain maka ketahuilah olehmu sebenarnya orang itu telah terkeluar daripada Islam walaupun dia sembahyang walaupun dia puasa walaupun dia mengatakan dia di kalangan kamu Kala Sarakhsi rahimahullah faman ta'ana fihim fa huwa mulhid munabidh islam da'ubu sayf illam Dawa Ushaif Saif illam yatub kata Saraksi seorang ulama besar dalam mazhab Hanafi pengarang kitab yang besar Al muamalat dan sebagainya beliau berkata kalau seseorang itu mencela sesiapa sahaja di kalangan sahabat maka ketahuilah olehmu dia itu kafir dan kalau ada pemerintah di Islam wajib minta dia bertaubat kalau tak bertaubat hendaklah dia dibunuh Tuan, Tuan kata Imam Muhammad bin Subai bin Samak rahimahullah liman intaqasa sahaba alimta an al yahuda la layas, yasubuna ashaba Musa wa inna nasara la yasubun ashaba isa Fama ma baluka bi jahiya jahil sebab tak ashab rasulullah sallallahu berkata muhammad bin subayr sama bahawa tidakkah kamu merasa hairan melihat pengikut-pengikut yahudi tidak pernah mencela pengikut-pengikut nabi musa iaitu penyokong-penyokong wazir nabi musa tidakkah kau rasa pelik pengikut-pengikut nabi isa ni pengikut hawariun itu tak pernah pun mencela nabi isa tapi kenapalah di kalangan orang Islam ni mencela pengikut-pengikut dan penyokong-penyokong tegar dakwah Rasulullah di kalangan para sahabat? <Sess Agg CSS> wa alim tu min ayna utita lam yushiruka dhanbuka ama law shaghalaka dhanbuka la khifta la khifta rabbak wa laka kana fi dhanbika shughlun anil musiin fa kaifa lam yushghilka anil muhsinin kalau kamu ini sibuk disibukkan oleh Allah untuk memikirkan dosa-dosa kamu maka kamu tidak akan menyebut-nyebut memikirkan dosa orang lain tapi oleh kerana kamu tidak nampak dosa-dosa kamu Maka kamu sibuk mencari dosa-dosa orang muhsinin Orang yang baik, orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu SWT Jadi itu telah hati dan dikasih sayang Begitu juga kata Imam Tahawi rahimahullah Seorang ulama usaha mazhab Hanafi wa nuhibbu ashabar rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala nufrid fi hubbi ahadin minhum wala natabarra min ahadin minhum wa nubghid man yubghiduhum wa bi ghairi haqqi yazkuruhum wa la nudhakkiruhum wa la nazkuruhum illa bi khairin wa hubbuhum dinun wa iman wa ihsan wa kufrun wa nifaq wa kata imam nah tahawi bahawa kami mencintai rasulullah dan para sahabatnya tapi kami tidak melampau-lampau dalam memuji mereka dan kami menjauhkan diri membebaskan diri kami daripada sekalian orang yang membenci mereka dan kami tidak menyebut mereka melainkan dengan kebaikan dengan keagamaan dengan keihsanan kepada Islam dan juga Allah sayang kepada mereka dan benci pada para sahabat menandakan kekufuran dan nifak dan juga melampaui batas kata Syekhul Islam rahimahullah jadi nahnu natamas nahnu numsik amma syajara min sahaba kita tidak berkata apa-apa pun tentang persisian para sahabat dan uh, ini adalah apa-apa yang diceritakan tentang keburukan mereka ia hanyalah merupakan kazib satu pembohongan dan ditambah dengan banyak oleh golongan syiah golongan rawafid yang sengaja mencari-cari kesalahan terhadap para sahabat Nabi radhiyallahu ajmain. Jadi di kalangan mereka ni ada yang betul mereka mendapat dua pahala, di kalangan mereka yang tersilap dalam istihad mereka mereka tetap dapat pahala kerana kedudukan mereka yang terbaik dalam umat ini. Jadi tuan-tuan hati dan dikasihan yang terakhir sekali saya nak sebut pada tuan-tuan. Ayat Allah SWT mengajar kita orang-orang beriman والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا في لنا والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم dan orang-orang yang datang selepas mereka mereka itu berkata wahai Tuhan kami ampunkanlah dosa kami dan dosa orang-orang beriman yang telah mendahului kami dalam keimanan kepadamu dan janganlah ada dalam hati kami walaupun sekelumit rasa dengki kepada mana-mana orang yang berkhidmat untuk agama Allah Sesungguhnya engkau maha pengasih lagi maaf Jadi sifat orang beriman Mereka mendoakan untuk diri mereka Dan mendoakan untuk sesiapa yang datang sebelum mereka yang telah berkhidmat untuk agama ini Mereka ada silap Ya betul mereka ada silap Macam juga kita ada silap Siapa yang tak ada silap Jadi tuan-tuan ini mulakan kesian Orang yang disibukkan oleh Allah dengan memikirkan kesilapan-kesilapan dirinya Maka orang itulah yang beruntung tapi orang yang sibuk memikirkan kesalahan kesalahan orang lain terutamanya generasi yang sangat dipuji oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dengan kalimah yang paling tinggi pengurnian darjat yang Allah beri untuk mereka itu radhiyallahu anhum waraduan maka mudah-mudahan kita terselamat daripada termasuk di golongan syiah golongan rawafid golongan munafiqun yang bersebaran di akhir zaman ini tuan-tuan tak kalau umat Islam lemah di sudut ilmu dan juga amal maka datanglah kanser ini menyerang umat Islam tuan-tuan Moga-moga Allah selamatkan kita daripada kanser nifak Dan Allah selamatkan kita daripada kanser syiah Dan Allah selamatkan kita daripada kanser fusuk Dan juga kanser isyan pada bulan Ramadhan tuan-tuan Kerana orang-orang beriman merasakan dosa yang mereka lakukan Umpama gunung besar yang akan menghempap mereka Tapi si munafik Si fasik Dia menyangkakan bahawa dosa-dosa itu umpama lalat yang hinggap di hidung dan akan ditepis seperti itu kata Abdullah bin Umar maka pergilah ia jadi tuan-tuan, hati dan dikasihan. Mari sama kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Taala. Dengan ayat yang telah pun diajarkan di sini tadi, Rabbana filana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu, Rabbana innaka ra'uf rahim. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakan kepada kami keimanan. Kurniakan kami rasa cinta kepada-Mu, ampunkan dosa kami, dosa orang-orang yang mendahului kami dalam keimanan dan jasa mereka kepada Islam tak mampu kami balas. Ya dan semalam telah pergi seorang tuan guru yang mulia tuan guru Dato' Ismail Kamus guru kita semua tuan-tuan. Kalau tuan-tuan ada peluang milikilah kitab beliau ni. Ya bagi tuan-tuan yang belum memiliki milikilah kitab ini. Kitab ini antara kitab terbaiklah tuan-tuan. Menceritakan tentang perjalanan hidup kita daripada menguruskan menguruskan apa plasenta uri kelahiran anak itu sampailah orang itu menjadi manusia dan wafat. Bagaimana pengurusannya? ya buku ni lengkap dengan bagi tuan-tuan yang belum pernah lihat buku ni semua semuanya bergambar pengurusan jenazah macam mana mandikan jenazah macam mana satu manual kehidupan ya tuan-tuan mudah-mudahan dengan sokongan tuan-tuan pada kitab ini membantu kita untuk memahami Islam membantu kita untuk menghasilkan lebih banyak lagi karya-karya berkualiti oleh ulama-ulama yang ada di Nusantara ni tuan-tuan di Tanah Melayu ni terutamanya mudah-mudahan ia menjadi jariah untuk mereka dan untuk kita indahnya hidup syariat dapatkanlah buku ni tuan-tuan boleh beli secara online di di mana-mana yang menjualnya saya dipahamkan di Shopee dan juga di Lazada pun ada dan di Telaga Biru pun ada ya kita boleh hantar ke rumah insyaAllah dengan belian tuan-tuan di kedai-kedai buku orang Islam beli dan ya, dapatkanlah buku ni sokongan tuan-tuan kepada ulama yang unggul ini yang telah pergi meninggalkan kita jasanya banyak dan kami letakkan target supaya buku ni sebagai jariah beliau dan jasa beliau kita okay, tak mampu balas 40 tahun, 50 tahun ini di umat tuan -tuan. dalam hidupnya bergelumang dengan dakwah sepanjang masa hidupnya serba sederhana moga Allah menempatkannya di sisi hamba-hamba yang, yang salih eh tuan-tuan indahnya hidup syariat dapatkan buku ni hadiahlah untuk orang yang kita sayang hadiahlah untuk orang-orang yang baru masuk Islam saya dipahamkan di Sabah dan Sarawak Alhamdulillah buku ni menjadi silibus utama diterjemahkan dalam bahasa-bahasa tempatan untuk mengajar orang yang baru masuk Islam di sana Alhamdulillah dan buku ni juga telah diusahakan oleh persatuan Jepun Islam Malaysia di bawah pimpinan Datuk Zulkifli Malik untuk diterjemahkan dan telah diterjemahkan untuk menjadi bahan dakwah, perintis dakwah, amali dakwah di Jepun, negara matahari terbit itu. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Ya, jadi setiap pembelian tuan-tuan ni adalah menjadi jariah untuk beliau, ilmu beliau yang kita syukuri, kita tak mampu jelas, balas jasa ni. Tapi dengan memiliki buku ni mudah-mudahan kita amalkan adalah bahagian beliau di seluruh pahala kebaikan-kebaikannya kepada umat ini dan kepada keluarganya. Tuan ya. Alhamdulillah kami masih lagi bayar roti kepada beliau Kepada keluarganya Daripada buku yang penting ini Jadi setakatnya saja dulu Terima kasih kepada pihak yang menjemput saya Untuk kuliah pada pagi ini Mudah-mudahan video ini di-share kepada seramai umat Terutama sahabat-sahabat kita yang tersilap Mencela para sahabat Kalangan mereka ni jahil tuan-tuan Belajarnya tinggi tapi jahil ilmu agama Saya kenal sebahagian mereka Ada sebahagian terikut-ikut dengan emosional Kebanyakan negara-negara syiah ini akan muncul Dari sesebuah negara termasuk negara Indonesia yang bertapak kuat syia di sana, mereka masuk dengan sen sentimen cinta keluarga Rasul. Cinta keluarga Rasulullah. Siapa tak sayang keluarga Rasulullah, tuan-tuan? Siapa tak sayang? Semua sayang. Tapi dalam konteks pendekatan mereka pilih, akhirnya mencela, menyayangi keluarga Rasulullah, keluarga Rasulullah dan akhirnya mencela orang benci keluarga Rasulullah dan tiba-tiba terbahabit para sahabat. Apalah salah? Ya, kalau kita berdoa dengan doa ini ya Allah ampunkan dosa kami dosa orang yang melalui kami dalam keimanan kepadamu jangan ada sedikit pun rasa benci kepada orang beriman di kalangan kami atas jasa-jasa mereka untuk Islam kita buat sedikit mereka buat sedikit siapa sahaja buat untuk Islam ini kita doakan kebaikan untuk mereka setakat ini saja dulu terima kasih ya tuan-tuan bolehlah nah uh, melihat bagaimana tuan-tuan menyokong surau yang menaja kuliah pada pagi ini yang minta untuk kita adakan kuliah pada pagi ini ya yeah, facebook mereka ada dalam ni Quranic Main City Center ya yeah, sebagai tempat untuk umat Islam bernaung berharap ya yeah, supaya tempat ini menjadi obor uh, peningkatan dakwah mudah-mudahan besok mereka memiliki sekolah di di surau ini untuk kepada orang Islam ya yeah, pentadbiran yang begitu kemas mudah-mudahan Allah memberkati terima kasih tuan-tuan sama-samalah kita menangguhkan kuliah kita dengan doa Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma filana dhunubana wa israfana fi amrina wasabith, wa sabbit aqdamana wa sallana 'alal qaumil kafirin ya Allah ampunkan dosa kami dosa ibu bapa kami dosa guru-guru kami dosa datuk nenek moyang kami anak-anak kami pasangan kami keluarga kami sahabat-sahabat kami orang-orang yang banyak berbaik pada kami orang -orang yang kami tak mampu balas jasa-jasa mereka kami tak mampu nak menyebut nama-nama mereka, kebaikan mereka kepada kami. Dan sekalian Allah melakukan kesiapan kepada kami, ampunkan dosa kami ke semuanya, wahai Tuhan. Kerana bulan ini merupakan bulan rahmat memuncul jualan turun kepada kami. Alangkan ruginya seorang kami apabila tidak dapat keampunan-Mu pada bulan yang penuh barakah ini, wahai Tuhan. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Ya Allah bantulah kami untuk mengatimu Bersyukur pada Musallim Baiki amal salih kami tanpa henti-henti kepada -henti mu Allahumma aina ka'afu Untuk hibul afwa fa'afu anna Ya Allah engkau suka memberikan keampunan Bila keampunan kepada setiap kami Ya Allah Allahumma la tala'lana fi maqamina Haza zanban illa ghafartah Wala maridan illa syafayitah Wala hamman illa farajitah Wala dainan illa kadhayitah Wala musibatan illa nafastah Wala kurban illa nafastah wala illa ila satarta wala jahilan ila alamta wala azaban ila zawajta wala aqiman ila anjabta wala hajatan min hawa dunya wal akhirah ila qaridha wala na fiha salah ila adaita wa qadaita wa ya rabbil alamin ya allah jangan ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu ini ya allah yang memiliki aib yang kau tutupkan yang sakit dan kau sembuhkan yang ada seorang pun yang jahil dan kau beri ilmu kepadanya wahai tuhan yang ada seorang pun yang memiliki hajat apa sekalipun dunia akhirat segi baik untuknya dan kau sempurnakan wahai tuhan Jangan ada seorang pun yang belum berkahwin dan engkau jodohkan untuknya sama ada suami yang salih atau manusia yang salih yang akan membahagiakan dunia akhiratnya. Jangan ada seorang pun dengan kami yang belum memiliki anak dan engkau untuknya anak-anak yang salih yang saleh yang akan menjadi pewaris untuknya ya Allah jangan ada seorang pun yang memiliki hajat lagi baik untuk dunia akhirat yang melainkan kau sempurnakan kerana kemudahanmu yang sangat luas ya Allah rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ya Allah ampunkan kami ibu bapa kami guru-guru kami para pemimpin umat Islam ya Allah ya Allah ya Tuhan kami himpunkan kami bersama dengan semua di akhirat nanti sisi orang yang kau sayangi ya Allah seperti para sahabat, para siddiqin, shuhada dan juga salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi alamin. Tuan-tuan jangan lupa dalam kuliah tafsir yang akan saya adakan pada petang ini jam 5 petang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.